En eau. Aku nak tunjukkan lah. Aku pakai setup macam finesse lah. Okay, Okuma Shima. Okay, tali rod Okuma Nemesis 26. Tali si Hot Soul 6 LB. 6 LB guys. Leader 20 LB. On. Sean. Fish on. Oh no. Fish on guys. Gunakan gewang daripada Craft. Fuh, gila fight. Besar weh. Besar gila. Eh, gewang. Gewang XZF XSZ Craft. Aku pun dah gigil ni. Betul gila lah. PB. Lokasi Tasik Layang-Layang. Fuh, mantap guys. Paling mantap. Ok guys, orang kata PB tak boleh timbang lah. Kita ukur lah.
Yes, tak perlu ukur. Tengok eh, panjang dia dalam 70 cm panjang ikan ni. Okey. Okey. Tu kilo. Okey, wang. Cepat. Sikit je hook dia. Besar kan mulut dia. Oh, so gila. Oh, itu besar guys. Kena pick up best. Okay. Hey guys, aku nak buat gambar dulu. Yes, kita lilis. So so guys, CPR dulu. Memang besar guys. Itu besar. Woo! Thank you brother PB, brother Peacock Bass. Memang kasar. Dah, korang pula try tengok. Hidup lagi. Kita fight. Okay guys, jangan lupa subscribe lah channel aku. Aku dah lama tak buat video strike ikan. Oh, habis PKP strike dia lain macam lah. Okay guys, thank you.